أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحاب الكرام. شيء لله لكم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Para jemaah hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat walafiat, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sama-sama kita berdoa moga-moga Allah Subhanahu wa taala mengampunkan semua kesalahan-kesalahan kita dan menerima segala amal ibadah kita, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kedua orang tua kita dan semua guru-guru kita, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkatkan rezeki kita, menjadikan rumah tangga kita rumah-rumah taman daripada taman-taman syurga, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala mematikan kita dalam keadaan husnul khatimah insya-Allah. Amin. Allahumma amin. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan sambung pengajian kita ya, berkenaan tentang bab yang ke-44 bab yang ke-44 dalam kitab Riyadhus Shalihin ya, yang disusun oleh Imam An-Nawawi rahimallahu taala. Bab yang memperjelaskan berkenaan tentang memuliakan orang tua insya-Allah, dan memuliakan para alim ulama. Minta maaf suara saya agak batuk-batuk sikit para jemaah sekalian ya. Hadis yang kelima insya-Allah. Wa an Jabir radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya, saya ulang sekali lagi. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين الرجلين من قتل أحد يعني في القبر ثم يقول أيهما أكثر أخذا للقرآن فإذا أشير إلى أحدهما قدمه في اللحد. رواه البخاري. Dari Sayyidina Jabir radhiyallahu an, Sayyidina Jabir yaitu Sayyidina Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiyallahu an, bahawasanya Nabi SAW mengumpulkan antara dua orang lelaki dari golongan orang-orang yang terbunuh dalam peperangan ya, kalau di sini dimaknakan Badar para jemaah sekalian ya, tetapi dalam hadis ini tak disebut Badar pun ya. Min qatla Uhud yakni fil qabr. Ya, kalau dalam hadis ini, hadisnya dijelaskan ya, bahawasanya Nabi SAW mengumpulkan dua orang lelaki yang terbunuh di dalam peperangan Uhud. Tapi maknanya pula jelaskan orang-orang yang terbunuh dalam peperangan Badar. Jadi saya rasa Uhud para jemaah sekalian ya, sebab hadis di atas menunjukkan tentang Uhud ya.
min qatla Uhudin, yakni fil qabr, ya, dari orang-orang, dua orang yang gugur mati dalam peperangan Uhud, ya, dikumpulkan oleh Nabi SAW dalam sebuah kubur. Kemudian beliau pun bertanya kepada sahabat-sahabat, manakah di antara kedua orang ini yang lebih banyak hafalnya pada Al-Quran? Ketika beliau SAW diberikan isyarat antara salah satunya, maka yang dikatakan lebih banyak hafal Al-Quran itulah yang lebih didahulukan untuk dimasukkan di dalam liang lahat. Rawahul Bukhari. Baik para jemaah yang dirahmati Allah, kita boleh lihat di sini bahawasanya ada beberapa pengajaran-pengajaran, ya, yang boleh kita fahamkan di sini para jemaah sekalian. Di antara pengajaran-pengajarannya ialah apa? Al-Quran seperti apa yang kita mengetahui, ia merupakan kitab Allah Subhanahu Wa Taala yang agung, yang mulia, ya, dan ia merupakan ia merupakan wahyu kepada Nabi SAW, dan juga ia merupakan mukjizat terbesar Nabi SAW. Dan di dalam Al-Quran juga mencakup segala macam aspek. Maksud saya aspek ni bagaimana? Ya, hukum agama Islam, kita, akidah ahli sunnah wal jamaah itu terbagi kepada 4 perkara, ya. 1 Al-Quran, 2 hadis, 3 ijma', 4 adalah qiyas, ya. Maka Al-Quran merupakan apa? Perkara pertama sekali, ya, perkara pertama sekali yang tercakup di dalamnya hukum Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Setelah itu baru hadis Nabi SAW, dan setelah itu barulah kesepakatan para alim ulama, ya, yang disebut dengan ijma', dan juga qiyas. Qiyas tu berarti ia mempersamakan hukumnya, ya, mempersamakan hukumnya. Jadi kalau kita boleh katakan qiyas ni macam mana para jemaah sekalian? Okey, di dalam Al-Quran tak disebutkan dadah para jemaah sekalian, ya, dadah ke heroin ke, ya, drug lah senang cakap, tetapi drug ini dia memabukkan dan dia boleh mematikan orang. Maka sebab itu sama jugalah dihukumkan seperti apa? Seperti benda yang membahayakan diri manusia, yang disebutkan dengan apa? Apa sahaja benda yang memabukkan haram. Maka ulama jelaskan kullu muskirin haram, setiap perkara yang memabukkan adalah haram. Mabuk di sini ialah sampai ia lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitulah yang disebut dengan qiyas para jemaah sekalian, ya. Jadi Al-Quran, balik kepada Al-Quran, di sini diperjelaskan bahawasanya ia merupakan kitab Allah Subhanahu Wa Taala yang paling mulia, dan ia juga merupakan kitab Allah Subhanahu Wa Taala yang paling lengkap ke atas kitab-kitab sebelumnya yang Allah Ta'ala turunkan, ya, iaitu kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Injil. Ini semua kan dia ada seperti apa yang kalau kita mengaji tauhid, ada 4 kitab para jemaah sekalian, ya, ada 4 kitab, ya. Maka Al-Quran merupakan kitab yang terakhir yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala turunkan ke muka bumi ini, ya, ke muka bumi ini kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maka dengan adanya Al-Quran ini, maka terpandulah manusia. Dengan adanya Al-Quran ini, maka terpimpinlah manusia. Dengan adanya Al-Quran ini, maka manusia itu pun apa kita boleh kata, manusia itu pun kehidupannya itu terpelihara, ya. Mana senang cakap, dengan adanya Al-Quran, maka manusia itu boleh membezakan mana satu yang hak dan mana satu yang batil, ya. Mana satu yang benar dan mana satu yang salah, ya, mana satu yang tidak benar, mana yang baik, mana yang jahat. Senang cakap, mana yang halal dan mana yang haram,
Ya, dengan adanya Al-Quran tersebut. Maka apabila seseorang itu memahami berkenaan tentang Al-Quran, maka ia pun apa akan cuba sedaya upaya untuk mengambil tahu tentang Al-Quran. Salah satu cara untuk dia mengambil tahu tentang Al-Quran adalah dia mempelajari Al-Quran tersebut. Ya, mempelajari Al-Quran tersebut dengan ia belajar mengaji, ya, dengan ia belajar untuk kenal huruf, bagaimana huruf-huruf Al-Quran, bagaimana surah-surah Al-Quran, bagaimana asbabun nuzul, sebab-sebab diturunkan Al-Quran tersebut, ya. Semua ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala tu ada sebabnya kenapa Allah Subhanahu wa taala turunkan. Kalau kita lihat saja nama-nama surah di dalam Al-Quran, ya, ada surah Al-Fatihah, surah Al-Baqarah, surah Al-Imran, surah An-Nisa, surah Al-Ma'idah. Kalau kita cek betul-betul, ya, nama-nama surah tersebut, seperti Al-Baqarah. Al-Baqarah berarti apa? Lembu betina. Ya. Al-Imran, apa maksud Al-Imran? Ya, surah Al-Imran. Selalu kita sebut surah apa ni? Oh, ini surah Al-Imran. Ya, kalau betul-betul para jemaah sekalian dijelaskan apa? Al-Imran. Ya, apa maksud Al-Imran? Al itu artinya keluarga. Imran adalah, ya, Imran, nama orang Imran. Kenapa Allah Subhanahu wa taala sebut bila, ya, surah yang kedua Al-Imran, setelah itu surah An-Nisa, ya. An-Nisa apa? Iaitu perkataan plural daripada apa, ya, An-Nisa, orang-orang perempuan. Setelah itu Maidah, sampailah seterusnya. Ada sebahagian daripada surah tersebut Allah sebut surah Rum, ya, surah Rum para jemaah sekalian. Ada Allah sebut tentang surah apa? Surah Al-Ankabut. Apa arti Al-Ankabut? Ya, Ankabut adalah apa? Sarang laba-laba. Ya, dan juga Allah ada nyatakan di dalam Al-Quran tentang surah Semut. Ya, An-Namlah, kata Allah Subhanahu wa taala, ya. Ini semua disebutkan satu persatu. Dan kenapa nama-nama surah tu demikian? Ya, dan ada juga yang mengatakan, ustaz, ya, saya kan wahyu pertama yang Nabi SAW terima dekat Gua Hira kan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, ya, seperti apa yang kita mengetahui. Tapi kenapa surah Iqra tu bukan surah yang pertama di dalam Al-Quran? Ya, ustaz, saya belajar sejarah Islam, ustaz. Dinyatakan ayat terakhir yang turun kepada Nabi SAW, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam madinah. Tapi kenapa di dalam Al-Quran bukan ayat itu adalah ayat yang terakhir, tetapi kalau kita buka Al-Quran, surah terakhir apa? Surah An-Nas. Ini semua disebutkan dengan apa para jemaah sekalian? Disebutkan dengan ilmu tafsir. Ya, Al-Quran tersebut. Maka perlu untuk kita belajar para jemaah sekalian. Perlu untuk kita ambil tahu. Jangan setakat kita ambil tahu Al-Quran, okey, Quran berapa juz? 30 juz, dah settle. Ya, agak-agak berapa surah dalam Al-Quran? Dalam surah Fatihah itu berapa huruf ada? Kena ambil tahu para jemaah sekalian. Ya, kena ambil tahu, ya. Kita perlu belajar ini semua, ya. Maka, ya, Al-Quran ini bukan hanya setakat kita jadikan jangan hanya setakat kita jadikan seperti perhiasan di rumah kita. Tidak. Buka Al-Quran tersebut. Allah disebutkan dalam hadis, al-bait yutla alaihi al-Quran tataraha ahlus sama' wa tatanazzal alaihi rahmat. Ya, rumah yang dibacakan Al-Quran dilihat oleh penghuni ahli langit dan dan diturunkan ataupun dihujani rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, atau kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Tengok para jemaah sekalian, ya. Dan
dalam hadis ini juga baginda Nabi SAW mau mengajarkan kepada kita, mau memberitahu kepada kita bahawasanya orang-orang yang memelihara Al-Quran itu adalah orang yang sangat mulia. Orang-orang yang menjaga Al-Quran itu adalah orang-orang yang sangat-sangat sangat-sangat boleh dikatakan orang-orang yang orang-orang yang memelihara Al-Quran. Apatah lagi orang-orang yang hafal Al-Quran. Hafal Al-Quran. Maka apabila orang itu membaca Al-Quran, menghafal Al-Quran, menjaga Al-Quran, maka Allah akan menjaganya. Bagaimana Allah jaga Al-Quran, begitu juga Allah akan memeliharanya. Di dalam Al-Quran sendiri Allah Subhanahu wa taala berfirman, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami menurunkan peringatan. Inna, sesungguhnya, nazzalna, kami telah menurunkan, ini Allah Ta'ala telah menurunkan az-zikra, iaitu peringatan para jemaah sekalian. Az-zikra ini juga para alim ulama jelaskan apa? Ini juga salah satu daripada nama-nama Al-Quran. Al-Quran tu ada nama ada. Ada salah satu daripada nama-nama Al-Quran az-zikra, az-zikr, peringatan. Kerana apa? Dalam Al-Quran apabila kita membaca Al-Quran, maka ia akan memperingatkan kepada kita. Dan juga disebut dengan Al-Furqan. Itu pun nama-nama nama Al-Quran, dan banyak lagi nama-nama Al-Quran para jemaah sekalian. Dan Allah Ta'ala jelaskan tadi ayat tu, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna, dan sesungguhnya kami, ini Allah Ta'ala, lahu, bagi Al-Quran, lahafizun, memelihara Al-Quran tersebut. Maka begitulah dia orang-orang yang menjaga Al-Quran, orang-orang yang menghafal Al-Quran, orang-orang yang membaca Al-Quran, maka ia akan dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kita hanya membaca Al-Quran itu dengan kita mempunyai tujuan, tak apalah, ini aku nak mengaji sampai khatam, bila dah khatam dah habis dah, tak payah lagi baca. Jangan para jemaah sekalian. Khatam Al-Quran itu suatu amalan yang baik, suatu perbuatan ibadah yang mulia. Tetapi janganlah kita mengkhatamkan Al-Quran itu setakat sekali saja. Kalau boleh berulang-ulang kali. Para alim ulama dulu-dulu paling suka sekali apa dia? Khatamkan Al-Quran. Mereka kalau baca Al-Quran tu suka mereka baca Al-Quran. Tidak pernah merasakan lelah dan tidak pernah merasakan penat, dan sedap membaca Al-Quran. Seharusnya kita begitu para jemaah sekalian. Baca setiap hari sedikit sampailah lama-lama akan khatam juga. Seperti para alim ulama dulu-dulu para jemaah sekalian, ada sebahagian daripada mereka pagi khatam 4 kali, malam khatam 4 kali. Ada ulama-ulama seperti itu. Ada ulama-ulama seperti itu. Ada sebahagian daripada alim ulama lagi dalam tempoh 4 hari 1 kali khatam Al-Quran. Dalam tempoh 4 hari 1 kali. 4 hari kira khatam sekali. Nanti 4 hari lagi khatam sekali. 4 hari lagi khatam sekali. Sewaktu saya berada di Hadramaut dulu para jemaah sekalian, banyak sekali masjid-masjid di Kota Tarim sana. Kalau bulan Ramadan para jemaah sekalian, banyak sekali orang duduk dekat masjid bertadarus Al-Quran. Bukan hanya pada malam hari, siang, malam, pagi, petang mereka bertadarus Al-Quran. Khatam diulang lagi, khatam diulang lagi, khatam diulang lagi. Begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di dalam pelajaran hadis ini juga Nabi SAW mengajarkan kepada kita, kalau Al-Quran itu sudah mulia, maka bagaimana kalau orang itu mati, yang mana orang ini waktu hidupnya itu dia menjaga Al-Quran, dia membaca Al-Quran, dia menghafal Al-Quran, maka perlu untuk dimuliakan dia.
ya, perlu untuk dimuliakan dia. Bagaimana memuliakannya? Seperti di dalam hadis ini, ya, maka Nabi SAW pun apa? Menunjukkan isyarah. Nabi SAW pun menunjukkan isyarat, ya, menunjukkan signal para jemaah sekalian. Yang masuk ke dalam kubur dulu adalah apa? Adalah orang yang menjaga Al-Quran, orang yang memelihara Al-Quran, orang yang apa? Orang yang senantiasa lidahnya ini basah dengan membaca Al-Quran. Ya. Dan di samping itu juga para jemaah sekalian, baginda Nabi SAW juga bersabda, bacalah kamu Al-Quran, kerana ia akan datang pada hari matimu sebagai syafaat kepada kamu. Tengok para jemaah sekalian, subhanallah, ya. Syafaat tu apa, Ustaz? Syafaat tu pertolongan para jemaah sekalian, ya. Syafaat itu pertolongan. Pertolongan bagaimana? Kalau awak buka tafsir, ya, ada di dalam tafsir itu satu surah, di dalam Al-Quran itu satu surah, nama dia surah Al-Mulk, ya, surah Al-Mulk, ya. Biasa juga dipanggil surah itu, nama dia surah apa? Surah Tabarak, ya, surah Tabarak. Dia tidak panjang mana, pendek saja ayatnya, ya, pendek saja ayatnya. Dia tidak, maksud saya tidak panjang tu tak adalah panjang seperti surah Al-Baqarah para jemaah sekalian, ya. Dan maksud saya pendek tu tak adalah pendek dia macam seperti surah Al-Kautsar, inna a'tainakal kautsar, kan, 3 potong ayat aja kan dia. Dia agak panjang sikit para jemaah sekalian, dia lebih kurang satu muka surat depan belakang lah, ya. Dijelaskan oleh baginda Nabi SAW, barang siapa yang membaca surah Al-Mulk tiap-tiap hari sebelum dia tidur, maka dia diselamatkan daripada azab kubur. Begitulah yang dijelaskan. Pernah satu ketika, ya, ada orang itu meninggal, maka datang malaikat Munkar wa Nakir, ya, untuk menyoal orang yang ada di dalam kubur tersebut. Tahu-tahu tiba-tiba bagaimana para jemaah sekalian, ya, Munkar Nakir tak dapat nak tanya. Ada seperti penghalang, ada keterangan jelaskan seperti angin yang berpusing, ya. Jadi Munkar Nakir pun datang ke sebelah kiri, angin tu pula datang ke sebelah kiri, ya, datang ke bahagian kepala, angin tu pula datang ke bahagian kepala. Bila dua malaikat ni datang kepada bahagian kaki, angin ni pula datang kepada kaki. Akhirnya apa? Orang ini tidak disoal tentang soalan kubur, ya. Kerana apa? Orang ini sering membaca Al-Quran dan dia tidak pernah meninggalkan surah Al-Mulk ataupun surah Tabarak tiap-tiap hari sebelum dia tidur. Ya. Keterangan ini para jemaah sekalian ada di dalam kitab-kitab tafsir, ya, seperti kitab tafsir Sawi, seperti kitab tafsir Ibn Kathir, seperti kitab tafsir Imam Qurtubi, ya, seperti kitab tafsir Dhilalul Quran, ya, tafsir Said Qutub, ya. Banyak tafsir-tafsir Al-Quran ini, banyak para jemaah sekalian, ya. Nah, kenapa tafsir itu banyak? Kenapa Quran itu satu je, Ustaz? Ya, kenapa tafsir itu banyak? Kenapa Quran itu satu? Sebab apa? Al-Quran ini dia mempunyai uslub lughawiyah. Apa maksud uslub lughawiyah? Bahasa Al-Quran tu yang dia bermacam-macam para jemaah sekalian. Maksud bermacam-macam tu apa? Maksudnya adalah apa? Kalau awak belajar ilmu bahasa Arab, ya, yang memperjelaskan tentang tata bahasa ataupun susunan kalimat-kalimat, perkataan-perkataan bahasa Arab, ataupun boleh kita cakap kalau awak belajar sastra Arab, yang disebut dengan ilmu mantik, ilmu balaghah, ataupun grammar bahasa Arab yang disebut dengan ilmu nahwu, dengan ilmu sarf. Nah, kita boleh lihat cantiknya Al-Quran tersebut, ya. Dia boleh dibagaikan. Maksud saya dibagaikan itu apa? Ya, dia boleh dibahasakan dengan bahasa bermacam-macam bahasa, sampailah orang itu benar-benar faham apa yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Kadang-kala juga kita lihat uniknya Al-Quran ini, dia satu surah, tapi di dalam surah tersebut ayatnya diulang-ulang.
Cuba awak buka surah Ar-Rahman, ya. Cuba awak buka surah Ar-Rahman, ayat yang fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, itu diulang kembali oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Dan kita boleh lihat juga para jemaah sekalian, di dalam Al-Quran, uniknya, cantiknya Al-Quran ini para jemaah sekalian. Apa dia? Cuba kita lihat, ya. Kita selalu kalau nak mula majlis, setelah kita baca Fatihah, selalu kita akan baca apa? Kita akan baca dengan ayat 3 Qul para jemaah sekalian, ya. Ayat 3 Qul. Qul apa? Qul a'udzu birabbil Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, dengan Qul a'udzu birabbin nas. Kenapa ayat ni Qul kan? Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu. Kenapa Qul? Ada 3 perkataan Qul, ya. Dan kalau kita lihat dekat dalam juz Ammah, ada lagi Qul ya ayyuhal kafirun. Lihat para jemaah sekalian, ini semua ada kekhususannya. Dan di samping itu juga unik lagi satu Al-Quran. Kita lihat para jemaah sekalian, sebahagian daripada ayat-ayat Al-Quran itu tidak dimulakan dengan satu potong ayat. Contoh, kita buka surah Fatihah lah. Macam mana permulaan surah Fatihah? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ini ayat pertama. Kita buka surah Al-Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ya. Itu satu potong ayat para jemaah sekalian, ya. Surah Al-Waqi'ah, ya. Idza waqa'atil waqi'ah. Tengok satu potong ayat. Tapi yang saya nak kongsi dengan awak semua sekarang ni adalah apa? Cuba kita lihat, sebahagian daripada surah-surah Al-Quran itu dimulakan dengan huruf. Contoh, Alif Lam Mim, Alif Lam Ra. Ada lagi apa? Nun. Ada lagi Hamim. Ada lagi Toha. Ada lagi Yasin. Ada lagi Hamim, Ain, Sin, Qaf. Tengok para jemaah sekalian. Ya. Unik Al-Quran ini, subhanallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ya. Maka ini menunjukkan apa? Kebesarannya, keagungannya Allah Subhanahu wa taala, sehingga kalau ada orang mati yang didahulukan, kalau ada 2 orang mati, yang didahulukan adalah apa? Orang yang menghafal Al-Quran, orang yang menjaga Al-Quran, orang yang memelihara Al-Quran, orang yang kerap membaca Al-Quran, dia didahulukan. Sebab apa? Al-Quran itu sendiri mulia, maka sesiapa yang menjaga Al-Quran, maka dia mulia. Sampai-sampai ada keterangan-keterangan para alim ulama memperjelaskan apa para jemaah sekalian, orang sebagai orang yang hafal Al-Quran, orang yang jaga Al-Quran, kita perlu ada adab dengan mereka. Salah satu adab dengan mereka tu bagaimana? Jangan jalan depan mereka. Tak boleh jalan depan mereka. Ada ulama sampai berjelaskan haram jalan depan mereka. Sebab apa? Mereka memelihara Al-Quran. Dengan mereka menjaga Al-Quran, maka bila mereka memelihara dan menjaga Al-Quran, maka kita juga perlu menghormati. Allah juga menjaga mereka, memelihara mereka. Maka Al-Quran perlu untuk kita jaga dan perlu untuk kita hormati, dan Allah Ta'ala juga perlu dan wajib kita taati. Begitu juga orang yang menjaga Al-Quran, Allah akan memuliakan dia dan Allah akan menjaganya. Begitu juga kita perlu menghormatinya. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hakadha, ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan diri kita sebagai salah satu daripada hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang selalu basahkan lidahnya ini, gerakkan bibirnya ini, basahkan mulutnya ini dengan tilawatil Quran, dengan membaca Al-Quran. Dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan rumah saya dan juga rumah awak semua di mana saja awak berada, ya. Saya lihat dekat sini ada yang daripada
Sulawesi Selatan, ya, dari Indonesia, ada yang dari Canberra, dari Australia, ya, ada yang dari Malaysia, ya, ada juga daripada Singapura, ya. Maka sama-sama kita doa, mudah-mudahan setiap rumah kita di mana saja kita berada, mudah-mudahan rumah tersebut dijadikan rumah Al-Quran. Macam mana kita nak jadikan rumah Al-Quran? Iaitu kita sendiri membaca Al-Quran di dalam rumah kita. Jangan sampai kita tidak membaca Al-Quran di rumah kita, ya. Cahayakan rumah kita dengan Al-Quran. Nawwiru buyutakum bitilawatil Quran, ya, diperjelaskan, cahayakanlah rumah kamu, nawwiru buyutakum, cahayakanlah rumah-rumah kamu semua bitilawatil Quran, ya. Dengan apa? Dengan membaca Al-Quran. Maka jadikan diri kita juga, ya, di mana juga kita berada, mudah-mudahan Al-Quran ini sebagai apa? Sebagai pedoman kita. Kalaulah kita kalaulah kita, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kalaulah kita boleh pegang ini handphone, ya, tiap-tiap hari ni handphone ni kita boleh buka, Facebook, boleh buka email, ya, boleh buka Twitter, ya, boleh buka apa lagi, Telegram, ya, WhatsApp, ya, YouTube dan sebagainya lah para jemaah sekalian, ya. Kalau ni semua kita boleh buka hari-hari, kenapa Al-Quran kita tak boleh buka hari-hari para jemaah sekalian, ya? Kenapa Al-Quran kita tak boleh buka hari-hari? Seharusnya apa? Kita boleh buka juga hari-hari. Hakadha, ya. Subhanallah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan rumah kita sebagai rumah Al-Quran. Cahayakan rumah kita dengan cahaya barakahnya Al-Quran, dan cahayakan rezeki kita dengan berkatnya Al-Quran, dan cahayakan hati kita dengan cahayanya nurnya Al-Quran. Dan juga mudah-mudahan seperti mana Allah Subhanahu wa taala memelihara Al-Quran, begitu juga Allah Subhanahu wa taala memelihara kita dengan seperti mana Allah memelihara Al-Quran. Dan juga para jemaah yang dirahmati Allah, ya, di dalam Al-Quran ada orang tanya dengan saya, Ustaz, di dalam Al-Quran katanya ada ayat-ayat syifa, Ustaz, ya. Ayat-ayat apa? Syifa berarti obat para jemaah sekalian. Ya, memang betul, Al-Quran itu sendiri obat. Al-Quran itu sendiri obat. Sampai ada, ya, di dalam tafsir surah Fatihah, Allah Subhanahu wa taala tafsir surah Fatihah para jemaah sekalian, baginda Nabi SAW mengobati cucunya yang demam dengan surah Fatihah. Ya, ada juga diperjelaskan kalau orang itu sakit gigi ataupun orang itu sakit apa saja, obatnya dengan Al-Fatihah, dengan surah Fatihah. Ya. Dan di samping itu memang ada di dalam ayat-ayat Al-Quran, ya, ayat-ayat syifa. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin fihi shifaa'un lin nas wa shifaa'un lima fis sudur wa idza maridtu fahuwa yashfin qul huwa lilladzina amanu huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Ini 5 macam ayat syifa yang ada di dalam Al-Quran, ya. Dan di samping itu juga para jemaah sekalian ada keterangan-keterangan ulama-ulama ahli tafsir, ya, yang disebut dengan apa? Yang disebut dengan ayat-ayat penolak sihir, ayat-ayat penolak kejahatan-kejahatan yang ia daripada manusia ataupun daripada jin ataupun daripada syaitan. Apa dia para jemaah sekalian? Senang saja ayat dia, tak susah. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, dan qul a'udzu birabbin nas, iaitu al-ikhlas, al-falaq dengan an-nas. Diriwayatkan barang siapa yang membaca ini 3 surah,
Al-Ikhlas qul huwallahu ahad 3 kali, qul Al-Falaq qul a'udzu birabbil falaq 3 kali, An-Nas qul a'udzu birabbin nas 3 kali pada pagi hari. Pada pagi hari ni apa? Selepas solat subuh. Dan pada petang hari, ya, petang hari itu menjelang masuk waktu maghrib, ini 3 surah dibaca 3 kali, 3 kali, 3 kali. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala selamatkan dia. Salah satu, Allah Ta'ala selamatkan imannya, ya, Allah Ta'ala selamatkan imannya, kukuhkan imannya. Nombor 2, Allah Subhanahu wa ta'ala selamatkan dia daripada gangguan-gangguan manusia. Dan yang ketiga, Allah Ta'ala selamatkan dia daripada apa? Daripada penyakit was-was. Allah Ta'ala selamatkan dia daripada hasutan jahat manusia. Allah Ta'ala selamatkan dia daripada gangguan jin, gangguan syaitan dan gangguan manusia. Ya, hakala, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan juga di dalam Al-Quran ada ayat kursi, ayatul kursi, yang kita sedia maklum, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, sampailah akhir ayat tersebut. Itu pun khasiatnya besar para jemaah sekalian, ya. Salah satu daripadanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menasihatkan, mengajarkan kepada kita, bacalah kamu ayatul kursi ataupun ayat kursi tiap-tiap hari ataupun setiap-tiap kali selepas habis daripada solat 5 waktu. Baca kamu ayat kursi tersebut, ya. Kerana apa? Ia akan mempercepatkan, memperdekatkan kamu kepada syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Tengok para jemaah sekalian, ya. Jadi apa? Orang yang rajin baca ayat kursi tiap-tiap kali selepas habis solat ini sebagai wirid, maka cepat dia, bila di jembatan sirat ni, cepat dia menuju ke syurganya Allah Subhanahu wa ta'ala, ya. Dan banyak lagi para jemaah sekalian khasiat-khasiat Al-Quran, khasiat-khasiat ayat-ayat yang penuh dengan apa? Penuh dengan keberkatan, ya. Penuh dengan keberkatan. Dan ada juga ayat-ayat Al-Quran, ia boleh jadi sebagai wafak ataupun ia boleh jadi sebagai azimat. Bukan tangkal lah jemaah sekalian, bukan, ya. Tangkal ni awak pergi jumpa bomoh, ya, bomoh pun bilang, ya, ini awak kena pakai, awak pakai selamat, awak takkan mati. Boy, la ilaha illallah. Habis bomoh tu pakai tak pakai, tak bomoh tu jemaah sekalian, ya. Ada sebahagian ayat-ayat Al-Quran ia sebagai azimat, ya, bila ditulis dan diletakkan di rumah, ya, diletakkan di tempat kerja, insya-Allah dilindungi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hakadha, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Pengajian kita pada hari ini, hari Selasa malam Rabu, iaitu pengajian kitab hadis Riyadhus Salihin yang disusun oleh Imam An-Nawawi rahimallahu ta'ala, ya, anjuran Masjid Al-Abdul Razak, ya, pada tiap-tiap hari Selasa ini, ya. Maka mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala berkatkan rumah tangga kita, berkatkan kehidupan kita, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala ampunkan semua dosa-dosa kita dengan berkat Al-Quran dan juga dengan berkat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, insya-Allah. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saya lihat di sini ada jemaah daripada Arizona, ya, daripada USA, masya-Allah, subhanallah, ya. Jauh awak ni, subhanallah, ya. Saya doakan mudah-mudahan keadaan awak di sana juga senantiasa di bawah naungan pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala, dan juga awak doakan kita semua, ya, yang berada di tanah air kita ini, Singapura ini, mudah-mudahan kita semua di bawah naungan Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati
akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah wa birridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.